Ketika angkway lain macam ada, kau bawa duduk sok. Semua topi kita duduk, nak tanya duduk lagi duduk. Tidak tahu apa yang kita nak sok. Kau keluar, kita bincang di Lebih sah dan kau hidup jauh lebih. Kau ambil kain yang kau buat lagi, angkway yang sangat Terima kasih telah <laughs> menonton!

you <laughs>

Nelayan tidak hidup sendiri dan bekerja dengan kerjasama nelayan hanya untuk mengelakkan kemangkuran tunai. Sejak tahun 2000 dan ada lima nelayan yang merupakan pembaca di Pulau Kepulauan Niputan, di Pulau Nanggok dan Pulau Nipet. Tiada keturunan 38000 lebih tujuh. Kecuali dalam contoh nelayan Dok M Y S. Berarti dan semua orang di Pulau Nanggok. Jangan jahat, lembut. Jangan jahat, tak boleh. Bukolan begini-begini, jangan. Jangan tercium. Tingkatkan. Jangan pernah saking nanti besar dari perkataan tahu tentang tentang ini orang yang bukan hati yang besar tak bicara siapa yang sebenarnya tinggal dengan kerapim mungkin yang. and Becker as the flag stays down and it's woken up the villa Park crowd still the danger not clear as Cash puts one back into the danger area again comes the overlap now from Dean and goes down another big save but he'll put it in Lewis and no whistle has come and Aston Villa take an early lead and it's probably the most unlikely of sources as well in Douglas Louise on his 100th Premier League appearance confused look from the manager Jurgen Klopp, and Aston Villa have an early lead mistake at the back for Aston Villa opportunity maybe here for Virgil van Dijk he was cool, and so was Joel Matip and Liverpool are level no celebration because of the annoyance of going down so early His 40th appearance of the season Joel Matip and Liverpool have, e have the equaliser towards Costa Sivakas. Again, the header goes in and just inches wide from Sadio Mane. Liverpool fans on the far side thought he was in. Sadio Mane, Warford, Hugo Jota. Liverpool might have got the opportunity to get some bodies forward. It's a header from Sadio Mane. That is just oozing quality again. It had to be him, didn't it? Such a good record against Aston Villa. one that continues. It's 9-10 against them. That's goal number 22 of the season, and oh, did Liverpool need it? And the Premier League title race is not done yet.

Tak tu lebih hebat dengan kursa tak faham daripada Bina Bakri yes, Memang pula paling pertama Guys, tu raya berapa orang dapat hari ini? Hari Raya raya paling banyak tu lah Untuk pengalaman kan, paling banyak berapa orang orang dapat ini kita ada family Oh, selamat raya Tak tahu Ya raya Tak tahu Tak tahu Tak tahu Tak tahu Tak tahu Tak Oh, ramai kan yang punya ramalan. Ramalan, kalau ada ramalan ni macam mana? Kalau macam kalau berita kalau macam apa ni? Kalau macam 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 macam

dia dia tidur eh buat makan dua eh dia tak boleh macam tu wala di bagi duit ni ni eh

apa benda yang ada nak dekat dengan gua itu dia kena dekat kata-kata saya alah betul betul sungguh tak ada lah kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada ya. hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan membantu kami pada hari ini. kepada semua yang telah menyokong dan

Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat hari raya juga. Masih lagi dalam suasana hari raya. Uh, setelah balik daripada uh, minggu cuti beraya, kita sambung balik kita punya discussion berkenaan dengan BQS 551 Construction Measurement of Construction Work 4. Untuk kelas 4I, uh, minggu ni adalah minggu yang ke-6. Minggu yang ke-6, tapi lecture kita, lecture yang ke-5, kita sambung sebelum cuti raya, kita sambung basement work. Sebab sebelum cuti raya, kita dah mulakan dengan basement work. Uh, kita belajar dua uh, satu preamble clause dan satu lagi adalah sub-element basement excavation. Okey. Uh, hari ini kita akan uh, kita akan ulangi sedikit pasal basement work uh, secara lalu saja lepas tu kita concentrate on uh, dua lagi sub element iaitu basement wall dengan basement slab kita akan go through that uh, seperti dengan kelas 4A semalam Uh, lebih kurang dalam satu jam saya akan uh, saya akan bercerita dengan you kalau kalau apa kalau lebih lebih kurang lah satu jam uh, lebih awal atau lebih uh, lebih lambat tu uh, mengikut keadaan uh, saya punya explanation okey alright uh, saya tak nak uh, tak nak buang masa lebih lama lagi yang ini kita rakam eh Uh, kita rakam bermaksud selepas dah petang nanti saya akan bagi dia punya dia punya video uh, link dia dalam saya punya uh, YouTube channel. okey nanti kita saya bagi yang itu. Okay, uh, satu lagi, uh, you punya assignment number two uh, akan hantar pada minggu ni, okay? hari Jumaat ni uh, sebelum pukul. Uh, 12, eh, sebelum pukul 12 tengah malam uh, Tengah malam Sabtu lah Jadi uh, hari Jumaat tu uh, You submit uh, Latest by pukul 11 9 malam Kalau kalau, uh, you, kalau you Boleh submit lebih awal Boleh lah submit lebih awal Untuk basement work Untuk assignment number 3 ni You kena hold dulu sampai Kita berbincang berkenaan dengan interlocking steel sheet pass untuk temporary works yeah, ya itu kita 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 akan bincangkan kemudian uh, rasanya biasanya 2 minggu lagi sebab minggu ni habis basement wall dengan basement slab minggu depan minggu depannya kita masuk generally berkenaan dengan piling work syllabus nombor 4 Lepas tu kemudian baru kita masuk uh, interlocking steel sheet pause punya measurement. Jadi ada uh, minggu ni, minggu depan, minggu satu lagi, minggu satu lagi baru you boleh, you boleh hantar dia punya, uh, dia punya assignment. Okay, setelah habis interlocking steel sheet pa, jadi kita bagi free time untuk relax-relax saja untuk untuk ni. Alright, okay. Uh, saya teruskan dengan dengan basement wall slab dengan wall atau basement wall and slab uh, masih lagi menggunakan pakai saya punya buku saya saya menggunakan pakai saya punya buku kalau siapa-siapa yang dah terima saya punya buku bolehlah uh, bolehlah buka dalam dia uh, berkenaan dengan basement dalam chapter 5 Okey chapter 5 adalah berkenaan dengan basement uh, sebelum cuti raya uh, saya dah saya dah go through apa maksud basement okay, dan kegunaan basement okey okay, saya dah go through dan saya saya dah beritahu dalam construction technology dia yang saya tahu wife saya membuat Uh, membuat uh, FYP dia uh, dia ada lima jenis uh, teknik untuk construct basement kita ada open cut cut and cover so, satu te teknik diaphragm wall satu teknik lagi top and down system contiguous bored pile basement wall dan steel sheet pile retaining wall kalau kita tengok kita ke lima-lima ni yang membezakan antara satu teknik dengan satu teknik lain adalah dia punya wall Uh, yang lain semua dia punya HD, uh, element sub element dia sama okey wall saja yang akan beza. Jadi nanti kita tengok dia punya dia punya measurement dia uh, kita lebih concentrate on reinforced concrete wall okey Kepada kebanyakannya uh, akan guna reinforced concrete wall yang lain yang lainnya uh, you, you boleh belajar waktu waktu you kerja kalau guna yang lain tapi kalau contiguous bot pal dengan still sheet pal still you akan belajar dalam piling work okey dalam syllabus keempat nanti Cuma lagi a uh, diaphragm wall sahaja yang ada dalam SMM2 yang ada uh, different measurement dia. okay? yang lain semua kebanyakannya akan pakai reinforced concrete wall di mana kita akan kita akan concentrate onto yang itu. Yang mana lebih lebih banyak kalau kita belajar semua tak tak banyak, banyaklah uh, kita punya masa akan habis. Jadi kita concentrate on yang mana lebih popular iaitu reinforced concrete Wow, okay, ni teknik dia yang kita buat dan saya juga dah go through uh, dengan you basically saya dah nyatakan kepada you all uh, preamble clauses uh, dalam uh, dalam apa dalam measurement of uh, of basement work kena ada preamble clauses pasal SMM minta dengan dia tapi dia kata saya saya uh, saya unjurkan lebih lebih lanjut bahawa kalau ada piling works dalam basement excavation kita dalam element basement work kita, maka preamble notes kita ada lima okay uh, yang include piling works section e, section E itu. Tapi kalau tak ada piling works involvement dalam kita punya uh, measurement of basement work, maka preamble notes cuma tiga iaitu yang ada dalam section D excavation work okey sebab sebab itu yang memerlukan uh, preamble clause dia excavation work itself tapi kalau piling work dia akan tambah dua lagi. Okay. Dia section D, excavation work dan juga tambah lagi dua dalam section E untuk piling work. Okay. Jadi itu you, you kena uh, you kena take note lah on that. Pasal SMM tak ada tulis yang macam tu. Nanti kita kena kena take note. Lepas tu kita dah go through sebelum kita punya cuti raya iaitu basement excavation. Kita dah tengok on section D excavation work okay? jadi saya saya tak go through yang itu lagi okey kita kita akan uh, kita akan teruskan dengan dengan uh, dengan sub element 4 dan sub element 5 nanti okey untuk uh, perkara 3 dan 4 yang di depan ni uh, iaitu temporary works dengan piling works kebanyakannya kita akan gunakan interlocking steel sheet pulse dengan permanent piling works. Okay. Yang ini ada dalam section E okay. Yeah. dan juga piling works adalah under juga dalam section section E. Uh, section C adalah untuk demolition work itu adalah untuk shoring. Okay. Yeah. Jadi kita dah go through shoring jadi saya tak akan go through on that Particular, particular section, okay? On the section D, okay? We kita akan go through the uh, temporary works dengan piling works ni kita akan go through waktu waktu syllabus yang keempat nanti, iaitu piling works after right after basement work ni, okay? Yang kita akan go through sekarang adalah uh, lowest basement slab dengan basement retaining wall, okay? Uh, Uh, sub elemen keempat dengan sub elemen kelima okey uh, untuk lowest basement slab apa yang include kita dah tengok eh yang mana is under substructure dan yang mana under basement work uh, kebanyakannya lowest basement slab yang yang akan jadi confuse okey jadi saya tulis balik uh, lowest basement slab dia apa yang dia include dia dia punya rough foundation dia punya slab tu oke okay, yang membentuk rough foundation lepas tu kita ada pile cap kita ada slab kalau ada uh, ketebalan slab kat situ uh, ground stem okey ground beam dan uh, any any as beam iaitu yang kita punya adalah toe beam yeah, okay, dan waterproofing waterproofing adalah dalam untuk section K yang lain adalah under section F jadi kita akan tengok section F dan section K which is uh, section F you dah belajar masa sep, masa semester 3 under work below atau uh, shallow foundation punya punya ni jadi basement adalah deep foundation jadi kita akan cuma highlightkan yang mana yang mana untuk uh, untuk deep foundation sahaja Okay. Lepas tu kita ada retaining wall yang ini juga you dah measure under uh, under work build, uh, under work build, uh, under factory, Okay. Uh, measurement of reinforced concrete work. Okay. Uh, kita juga akan gunakan section F dan section K okay, untuk waterproofing. Section F ni uh, dia lebih kepada retaining wall punya punya structure. Nanti kita tengok dia punya dia punya beza dia. Okay. Yang ini pun saya dah tunjukkan apa yang beza apa dia under architectural work, apa yang under substructure work dan apa yang under basement work. Jadi you kena you boleh check on this uh, this diagram. Okay. Right, uh, yang ini kita uh, this detail kita akan patah balik patah balik. Eh, uh, tinggal lagi saya cuma nak memberitahu you all uh, sama seperti yang saya beritahu sebelum uh, sebelum kita cuti raya itu. Okay, uh, kat bawah ni uh, adalah thickening. okay, ni thickening. dan juga kadang-kadang kita ada toe beam. okay, Di, uh, jadi uh, kat sini sama ada thickening ataupun metal beam. Metal beam dia akan square lah. Dan kita you tengok dia punya reinforcement. Kalau reinforcement dia ada stirrup kat sini, maka itu adalah metal beam. Ta tapi kalau dia reinforcement dia cuma untuk wall dan untuk slab je, walaupun dia kotak kat situ, itu adalah basically thickening. Yeah, okay? it's not uh, toe beam. Toe beam mesti ada uh, stirrup dia yang menunjukkan dia. dia, dia top. Sebab saya saya cuma mention Tobim dengan tigening cuma uh, measurement of slab uh, dia akan jadi berlainan nanti kita akan tengok apa yang dia punya perbezaan yang saya uh, yang saya beritahu tadi, okey? Jadi kita akan patah balik dengan dengan detail ni uh, selalu kita akan ulang balik, ulang balik. Okey, now kita pergi kepada lowest basement slab piling kita akan belajar selepas uh, selepas kita belajar Uh, berkenaan dengan uh, berkenaan dengan uh, basement work ni lepas tu kita akan belajar piling work okey ya you, you berada ada dalam muka surat 156 lowest basement slab sebelum kita go through uh, basement slab kita saya nak beritahu a bit of uh, construction technology dan materials uh, yang ada kena-mengena dengan measurement okey Konkrit uh, biasanya kita ada two types of konkrit kita ada plain in situ konkrit dengan kita ada reinforced in situ konkrit. Okay, ini kalau in situ konkrit lah. Satu lagi adalah kita ada kita ada precast konkrit. Okay, precast konkrit atau preform konkrit. Okay, itu satu lagi yang kita yang ada yang kita ada tapi kita untuk basement kebanyakannya adalah reinforced in situ konkret. Okay. jadi kita gunakan yang itu. Lepas tu uh, biasanya konkret kita akan define dia. Kita akan buat dia punya description dia dalam tiga cara. Satu kita nyatakan dia punya grade dia. Uh, contoh dia grade 20. Okay, uh, number 20 ni adalah basically dia punya strength of the of the concrete, okay, newton per millimeter square. Itu, uh, itu yang kita nyatakan. Yang kedua, uh, dulu sebelum uh, SMM2 punya, okay, sebelum SMM2 punya uh, punya measurement, uh, saya dulu waktu kerja selalu kita gunakan ratio. Ratio dia 1 to 4 dash 90 millimeter aggregate mixed by volume. Okey, apa yang kita nyatakan kat sini adalah yang depan sekali adalah untuk volume of cement yang ini adalah volume of fine aggregate uh, secara kasarnya kita panggil dia sand ya yeah, tapi uh, academic wise kita kena tu, kita kena cakap pasal fine aggregate dengan yang part ni adalah coarse aggregate volume of coarse aggregate atau uh, bahasa pasalnya aggregate biasalah batu bau. Okay, dan uh, yang 19 ni adalah saiz uh, saiz yang dimasukkan dalam sili yang dapat menemu, uh, mener, uh, menembusi sieve dia punya jaring-jaring tu iaitu kita akan guna 19 mm punya sieve uh, supaya supaya dia punya strength dia lebih kuat okey ada 38 ada 19 yang 38 tu akan menjadikan strength of the concrete dia kurang sikit okay. jadi kita nak gunakan yang kuat sikit untuk untuk basement biasanya yang akan kuat uh, kita pakai ini 1 2 4 adalah untuk grade 20 punya okey ini adalah dia punya by by mixture okey satu uh, satu volume uh, satu katalah kita pakai semua meter cube 1 meter cube of semen uh, campur dengan 2 meter cube of uh, sand campur dengan 4 meter cube of uh, aggregate dia campur dan dia akan membentuk strength of 20 newton per millimeter mm square. Satu lagi uh, adalah menggunakan pakai strength dia uh, strength dia 20 newton kita tulis dia, dia strength of 20 newton per millimeter square. Tapi kat Malaysia jarang sangat bukan jarang sangat saya tak pernah jumpa pun guna ni. Saya sebelum ada SMM2, saya selalu guna ratio dan selepas SMM2 keluar, kita akan guna grade biasanya. Grade saja sebab grade tu akan membentuk dia punya ratio seperti yang kat bawah ni. Okay. grade 30 ratio dia adalah 1:1.2, grade 25 ratio dia adalah setengah 1, 1, 3 Grade 20 124, Grade 15 136, Grade 7 Grade 7 juga 136. Grade 15 136 dengan 19 mm aggregate. Grade 7 136 dengan 38 mm aggregate. Jadi dia dia ada beza anda dia punya dia punya size of aggregate yang kita kita gunakan. Jadi a uh, Grade 15, kalau dia tulis Grade 15 kita tahu 136 dengan 19 mm aggregate. Okay, kalau Grade 7 dia akan guna steel 136 tapi 38 mm aggregate. Okay, itu dia punya, dia punya ni, semen, okay, secara am dia material dia semen ada beberapa jenis semen. Kita ada ordinary Portland cement, kita ada rapid hardening Portland cement, Sulfate resisting Portland cement. Portland pulverized fuel ash cement dengan Portland slag cement. Okey, uh, nombor dua dengan sampai nombor lima, uh, dia ada admixture dia campurkan dengan semen tersebut. Ada admixture dia masukkan supaya uh, dia bertindak kepada keadaan keadaan sekeliling. Okey, uh, apa yang kita nak simen uh, tu melakukan. Okey, uh, tapi normally kalau tak ada apa-apa yang kita kita kehendaki semen tu lakukan kita pakai OPC sajalah ordinary Portland semen okey uh, Portland kenapa Portland kenapa dia guna ordinary Portland kenapa dinamakan ordinary Portland semen tu ya kena tanya orang konstek lah Eh, saya okay, yang mengajar konsep tu, dia tanya kenapa dia gunakan tu. Okay, semen kita tahu semen lah. Kenapa nama Portland ni? Kenapa nama ordinary yang digunakan? Kalau rapid hardening Portland semen, rapid hardening kita tahu semen tu akan dimasukkan admixture supaya dia cepat keras. Okay, yang ini kat, kat yang ada yang ada sungai, eh, sungai ke laut ke pond ke uh, tasik ke. Kalau kita buat, kita pakai ordinary Portland semen nanti dia lambat-lambat keras jadi, jadi dia akan brittle, dia akan dihapuskan oleh air. Okay, jadi kita akan gunakan rapid hardening untuk dia lebih kuat. Untuk sulfate eh, dia kuat pula, dia keras dengan cepatnya. Okay, untuk sulfate resisting Portland cement adalah yang dekat dengan laut. Okay, laut dia ada dia ada sulfate dalam dalam dia punya dia punya kandungan air tersebut. Jadi kita nakkan supaya dia tak hapuskan dia punya cement tersebut dan exposekan kita punya kita punya besi वैसे kali maka kita gunakan jenis semen yang ada sulfate resisting portland pulverized pure ash yang ini lebih kepada yang dekat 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 dengan gunung-gunung berapi yang mana ada kepanasan yang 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 banyak jadi kita guna, jadi bila dia panas uh, semen ni akan cepat cepat tak uh, tak ber, uh, tak sebati dengan aggregate dan sand jadi apa yang kita gunakan kita akan gunakan uh, portland pozzolanized fuel ash supaya dia lebih dia dia dia, dia lekatan tu dia berjaya dengan dengan tepat untuk kita gunakan pada dengan kawasan-kawasan yang banyak api. Okay. Uh, portland slag cement saya tak tahu kegunaan ya sebab uh, sebab saya tak pernah Uh, tak pernah uh, Menggunakan dalam saya saya bekerja saya tak pernah gunakan this portland slack cement okay? jadi uh, you tanya orang-orang konstek -orang apa kegunaan dis Dis cement okey aggregate okey aggregate uh, ada dua jenis aggregate okey minta minta tolong eh uh, untuk academic wise kita ada dua jenis aggregate kita ada fine aggregate dan kita ada kita ada coarse aggregate untuk fine aggregate biasanya kat Malaysia dia gunakan sand lah. Uh, sand pun dia ada dua jenis sand sand sungai dan sand laut kalau kita guna sand sungai biasanya dia alkali atau sand tasik dia alkali jadi eh, kita boleh kita boleh terus gunakan yang ini yang selalu digunakan kat Malaysia kalau kita gunakan sand uh, sand ataupun fine aggregate yang laut punya Okay, dia pasal dia ada yang kita cakap pasal uh, kandungan dia ada sulfate iaitu sejenis apa uh, tu uh, alkali lawan dia ada uh, dia ada benda yang akan uh, yang akan uh, yang akan, uh, akan semen tu dia akan ha, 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 hapuskan jadi kita kena kita kena uh, kita kena buat buat sesuatu tentang sen tersebut supaya dia dia tele, dia akan jadi neutral okey tak lebih kepada alkali tak lebih kepada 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 satu satu jenis saya tak tak keluar dalam saya punya kepala otak okey tak apa okey jadi that uh, that kind of sen yang kita yang kita gunakan okey satu lagi adalah uh, adalah coarse aggregate COARSE Okey cause aggregate adalah kos yang uh, yang lebih uh, lebih besar selalunya kita pakai batu bau lah Okay, kalau nak tahu batu baru tu, uh, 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 okay. tu you tengok you tengok ke buat-buat jalan okey buat-buat jalan tu dia nampak batu-batu yang besar sebelum dia hitamkan dia letak uh, letak minyak tu ah uh, that is batu baru. Okey yang digunakan okey untuk kos aggregate. Okey right untuk ya okay, untuk untuk bahagian konkrit sahaja belum formwork dengan dengan ni ya eh, sebab kalau kita cakap pasal section F dia terbagi kepada tiga yang utama okay? kita ada konkrit sahaja lepas tu kita ada reinforcement dan kita ada formwork okey jadi kita cerita sekarang ni bahagian konkrit sahaja okey untuk konkrit kita ada untuk Uh, slab lowest basement slab kita cuma pakai dua apa yang kita panggil dua clause sahaja yang kita guna pakai okey uh, satu clause adalah F32 foundation in trenches which shall be deemed to include column or pier bases which are not isolated jangan jangan hiraukan pasal column dengan pier bases you tak akan pakai foundation kita akan pakai foundation in trenches yang ini dengan baik-baik eh yang ini adalah untuk toe beam sahaja kalau ada toe beam baru kita pakai F32 okey seperti yang saya tunjukkan kat atas ni kalau kat kawasan ni adalah toe beam okey yang ada reinforcement dia ada stirrup tu kalau dia berbentuk macam toe beam, baru kita guna F32 tu. Okay. Jadi measurement untuk toe beam dia sampai dekat atas. Eh? Macam measurement of of ground beam. Okay. Macam measurement of ground beam. Okay. You kena ambil meter cube of, of that. Okay. Alright. Itu untuk F32. Untuk F38 adalah bits. Okay. F38 adalah bits which shall be deemed to include thickening. Okey. Yang ini kita cakap exclude, upstand uh, apa semua ni tak payah nak. Uh, tak payah nak tahu. Tapi stating the thickness of uh, S clause F21 ni you kena ada untuk base. Okey. Untuk base kita akan guna pakai kat dua tempat. Okey. Untuk base kita akan pakai kat dua tempat. Okey. Yang pertama kita akan pakai untuk lean concrete. Okey. Lean concrete atau atau blinding script dan okay. lean concrete atau blinding screed ni juga kita akan pakai F3 F38 tadi. Okey, base tadi. Okey. Measurement dia dalam meter cube. Okey. Tapi yang ini bukan reinforced concrete. Ini adalah plain concrete. Okey, plain concrete. Okey, satu lagi adalah floor slab. Okey, floor slab yang ada yang kat sini. Okey. Floss type yang macam ni, dia include thickening. Jadi, measurement dia, dia bukan toe beam eh. Dia ada, uh, dia dia slab dia, base dia. Jadi, measurement dia adalah thickness yang kita akan guna adalah thickness yang ini sahaja. Okay, thickness untuk slab ni. Alright, thickness untuk slab ni tapi measurement dia sampai ke hujung. Okay, sampai ke hujung kat sini. Okay, sampai ke hujung uh, external wall. Okay. sampai ke hujung external wall, measurement dia. Lepas tu, you kena kira sekali thickening. Okay, campurkan dengan thickening punya quantity. Okay, quantity of slab measured in meter cube measure juga quantity of thickening measure in meter cube pastu campurkan dia ada sebab tu nama dia dim to include thickening maknanya kita kena kita kena campurkan quantity thickening dalam quantity slab tapi dia punya thickness pasal kita kena highlightkan thickness dalam description dia ikut F2 tadi F21 jadi thickness dia adalah thickness yang tak termasuk thickening sebab itu adalah major major thickness dia okey itu kalau slab ada thickening. Kalau slab ada toe beam, toe beam adalah kotak kat sini, reinforcement dia ada stirrup. Okay. Kalau reinforcement tak ada stirrup, itu adalah thickening. Okay. Jadi kalau reinforcement dia ada stirrup, itu adalah toe beam. Kalau dia toe beam, the measurement of slab dia sampai ke sebelah daripada toe beam. Bukan sampai ke hujung daripada wall. Sebab Uh, measurement of top beam dia mesti sama dengan measurement of measurement of ground beam sebab dia bukan suspended slab okay dia adalah dia adalah non suspended slab okay dia now dia adalah ground slab jadi dia punya dia punya beam adalah measure uh, in between in between slab adalah in between uh, beam okay kalau suspended slab seperti upper floor dan sebagainya, kita measure kita measure slab across beam. Jadi beam dia kita measure dia punya kuantiti di bawah slab yang kita yang kita measure. Itu adalah untuk upper floor. Itu you belajar last semester. Okay. Tapi di semester you belajar pasal deep foundation, you belajar pasal basement. Okay. Basement yang kita measure slab adalah slab yang Non suspended. Bila non suspended, kalau ada tow beam, kita punya slab akan berhenti sampai ke side of tow beam sahaja. Okay. okay, itu dia punya, dia punya perbezaan dia. Okay, right itu F38. Jadi F38 dia guna untuk dua uh, untuk dua type of uh, untuk dua uh, type of um, concrete. Okay, kita ada base yang uh, yang slab punya dan kita ada bits, tapi kita guna pakai untuk untuk blinding screed atau nama dia lin uh, lean concrete. Okey, itu kita kita guna. Lepas tu kita guna F4, F42 yang kita yang saya nak highlightkan ini adalah jointing eh. Yang kita nak highlightkan kat sini adalah F2 eh, F42C saja. F42C adalah water stop campur construction joint. Okay. Untuk kat sini, untuk SMM2, dia tulis expansion atau compression joint. Okay. Expansion joint selalunya dia letak kat slab. Okay. Compression joint selalunya dia letak kat wall. Tapi ke material dia dan pointing material dia basically sama. Okay. Alright, jadi dia punya bentuk dia lebih kurang sama sahaja Tapi uh, cuma letak dia kat mana sahaja Jadi it's up to you, you nak tulis uh, untuk wall You nak guna expansion joint Untuk slab you nak guna compression joint pun tak apa Tapi kalau you confuse nak guna mana untuk yang mana Saya suggestkan Uh, nama expansion atau compression joint ni You to call kepada construction joint okay? Jadi benda dia sama okay? Itu adalah untuk Yang ini untuk dia nerangkan apa dia jointing tu Pasal kat, kat Malaysia kan kita punya Kita punya apa Kita punya weather kan kepanas sejuk Terutama siang dan malam tu very very drastic Jadi concrete tu dia akan expand dengan compress Okay expand dengan compress dengan lebih dengan lebih rapid okay? jadi kalau kita tak ada dis expansion joint dengan compression joint konkrit tu akan pecah kat kat sesuatu tempat yang kita tak nak okey dan sebab tu kita kita adakan dis uh, jointing Yang itu adalah made of rubber biasanya okey water stop kadang-kadang made of rubber kadang-kadang made of uh, Uh, made of plastik, besi dan sebagainya itu adalah masalah. So, mari kita tengok uh, macam mana dia bentukkan this jointing dekat dekat drawing. Okay? Yang saya tunjukkan kat sini adalah this is the jointing. Okay? Kalau kat slab ni dia tak tak nampak, tapi bentuk dia sama tinggal lagi kita daripada vertical ni kita horizontal kan? Itu adalah bentuk dia dekat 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 slab okey sebab sebab kita tengah belajar slab okey jadi uh, dia punya dia punya panj dia punya lebar uh, water stop ni water stop sahaja eh construction joint dia yang ini construction joint dia yang yang berbentuk macam tu okey yang across ni water stop adalah yang yang ini. Okay. Tugas dia adalah tugas dia kalau ada ada water melalui disjointing, okay, dia akan dia akan kita hopefully dia akan keluar balik lah kalau ada water water stop. This is water stop. Label dia kat sini dia tulis 250. Jenis dia supercast water point. Okay. Yang ini yang ini kalau uh, dalam drawing dia tulis lain. Uh, ya dia tu dia buatlah lain Okay uh, kalau dia tak ada tulis dia uh, nak gunakan supercast waterfall pun tak apa tapi kena describe uh, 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 description dia uh, ataupun Eh, okay. equivalent material, okay, yang boleh boleh buat, okay. this is uh, uh water stop. Lepas tu, you campurkan dengan construction joint. Construction joint, kat sini adalah tebal of wall. Kalau kalau untuk slab, dia adalah tebal of slab, okay, tebal of slab. Lepas tu kita akan ukur, uh, ukur dia uh, memanjang adalah untuk slab ikut apa yang dinyatakan dalam dalam drawing. Kat mana? Panjang tu. Okay, untuk wall senang, kita akan ukur sepanjang-panjang uh, wall punya perimeter. Tapi untuk slab kita akan ukur mengikut apa indication dalam dalam drawing dalam plan tu dia akan dia akan indicate kan. Okay, that is construction joint. Di description ada dua yang you kena tahu description ada dua value dalam description yang you kena ada. Satu value adalah untuk water stop punya level 250 ni dan satu lagi value adalah untuk tebal tebal slab untuk construction joint kita akan guna pakai tebal slab. Untuk wall kita akan gunakan tebal of wall. Okey, untuk nanti kita saya tunjukkan description untuk untuk this uh, construction joint. Okey. Itu itu saya highlightkan sebab sedikit. F42 dah. F5 satu lagi. F5 adalah granulitik, cast, uh, cast stone, terrazzo, mosaic, uh, finishes lah kita cakap. Eh. Finishes ni kita kita cakap. Saya nak gunakan F5 adalah untuk, saya tulis kat sini. Eh. Okay. Adalah untuk floor hardener. Okay. Floor hardener. Okay. Untuk floor hardener ni nanti saya bagi description dia Okay, floor hardener ni hardener ni dalam dia punya dia punya keadaan sebelum dia tabur dekat dekat surface of slab adalah basically uh, bentuk serbuk okay, macam semen okay, macam semen dia ada warna warna dia kadang-kadang warna hijau grey merah kadang-kadang dia okay, selalunya kat slab of uh, heavy duty uh, surface of uh, yang dia dia kendaki seperti kat kilang kat kilang selalunya selalunya kita ada kita ada nampak uh, wall kat basement kat basement selalunya kat lepas tu uh, apa yang dia buat untuk this floor hardener adalah dia tabuh atas atas konkrit sebelum konkrit tu keras sebab dia nak dia nak sebatikan surface of konkrit dengan this flow hardener okey sebelum konkrit tu uh, keras uh, dia taburkan atas uh, dia akan buat match screeding macam kita buat finishes jadi dia self finish okay, tak ada lagi tambah finishes atas dia. Jadi bila dia tabur kat atas, the surface of uh, concrete akan jadi akan jadi kuat. Sebab tu uh, basement kita ada uh, heavy duty punya vehicle akan lalu kat situ dia akan tidak memecahkan jadi surface of the tak akan chipping tak akan terkeluar sebab tu nama dia floor hardener dia harden the, the surface of the of the floor okay ada tiga type of floor hardener okay tiga type of floor hardener dia, uh, dia, dia ada non metallic dia ada semi metalik dan dia ada metalik peluhan dana. Jadi kalau you turun uh, pakai uh, turun ke basement biasanya dekat signboard kat tepi sila nyata, nyalakan lampu anda. Jadi kalau you naik kereta you kena buka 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 lampulah. Buka lampu depan tu kan dia akan you akan sulur on the surface of uh, of uh, this uh, basement you akan nampak cahaya keluar daripada reflected daripada itu adalah silika untuk untuk floor hardener dia akan memantulkan cahaya kalau banyak sangat uh, silica uh, pantulan cahaya itu adalah metallic floor hardener okay kalau kalau uh, tak berapa banyak tu tu semai metallic kalau jarang-jarang ada satu dua itu adalah non metallic fluoradener dia mesti ada dia mesti ada pantulan cahaya kat situ right itu yang you akan nampak kat malaysia kebanyakan saya boleh kata 75% projek yang saya guna yang gunakan fluoradener adalah semai metallic Okay jadi uh, saya punya description pun uh, yang contoh yang saya akan bagi itu pun yang semai metalik punya flow hardener. Okay kita beli flow hardener macam kita beli simen dia ada dalam bag yang ada uh, berat dia 50 kilogram ke apa uh, sebab tu untuk flow hardener dalam description kita kena nyatakan dia punya kilogram per meter square nak digunakan okay. Uh, kilogram per meter square yang kita nak gunakan supaya kontraktor ko, uh, boleh menghargakan flow hardener ni accordingly sebab dia beli uh, dalam dalam 50 kilogram punya uh, 50 kilogram saya tak ingat berapa dia dalam bag lah macam kita beli beras tu okay. uh, tu dia punya dia punya flow hardener okay. dia ikut berat yang dia jadi dia tahulah bila kita nyatakan kilogram per meter square dengan keluasan uh, keluasan lantai tu dia tahulah berapa kilogram yang nak kena beli. Okay. Right. Uh, that is F, F8. Okay. Itu habis bahagian konkrit. Dot slab ok habis untuk konkrit untuk slab kita masuk bahagian dengan uh, reinforcement 937 kan nampak macam lambat kan tapi untuk wall nanti dia akan jadi lebih fast sebab wall adalah uh, bila kita mention wall nanti kita akan repeat balik apa yang kita mention untuk slab sekarang ni kita buat untuk slab sahaja dulu okey uh, bar reinforcement okey uh, secara teori dia bar reinforcement ada dua dua jenis okey construction technology dia dan materialnya bar reinforcement eh bar reinforcement reinforcement ada dua satu bar satu fabric fabric untuk uh, untuk fabric reinforcement juga kadang-kadang dipanggil mesh reinforcement atau mat reinforcement ya yeah. jadi Kat site side pun kadang-kadang dia tak cakap mesh, dia tak cakap fabric, dia tak cakap mat. Kalau kat site biasanya dia akan sebut uh, BRC. Okey. Kalau dia cakap pasal BRC yang itu basically adalah fabric reinforcement. Okey. Bar reinforcement adalah yang sebatang-sebatang tu. Okey. Yang dia uh, selalunya kalau you nampak uh, kak, kak, dia bawa kat ke side daripada lori, lori yang akan digunakan adalah 40 puter lori Adalah uh, 12 meter Dia akan nampak besi dia Besi itu dia bawa dalam satu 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 hun okay. Satu ikatan Okay Right uh, Dalam besi itu Okay Besi uh, Reinforcement ada tiga jenis Okay Tiga jenis iaitu mild steel Not mild steel kalau you tengok uh, secara Secara lalu Okay, you nampak reinforcement tu adalah tak ada bunga. Okay, dia ada round sahaja, plain round. Okay, dan dia senang nak nak kita kita bengkokkan. Itu adalah basically mild steel. Okay, selalunya mild steel ni dia tak gunakan sebagai main bar. Okay, dia gunakan untuk stirrup, untuk yang mana dia boleh hold the main bar itu okay, yang dia gunakan mild steel tapi kadang-kadang uh, dia gunakan juga untuk main bar untuk strength yang yang kurang sikit okay? yang untuk yang strength yang kita tak pakai loading sangat okey uh, dia, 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 dia seperti stiffener kadang-kadang lintel kadang-kadang kita tak pakai hay kita pakai uh, mild steel saja Okey, lepas tu kita ada high tensile steel. Okey, high tensile steel atau high yield steel. Okey, yang itu kalau you tengok plan dia dia ada bunga-bunga. Bunga-bunga tu sebenarnya bukan bunga, yang itu adalah key. Okey, key adalah atau kekunci. Kekunci supaya bila dia bila kita masukkan konkrit dia tak dia tak slip. Okey, jadi loading daripada atas tu dia tak terus kena kepada kepada apa? Pada kepada reinforcement jadi untuk reinforcement sahaja yang akan cater drawing tak eh, loading tak dia mesti together with the with the concrete yang load, yang handle handle the loading sebab tu dia ada key kat situ okey yang ini uh, lepas tu kita ada high carbon steel uh, saya nak minta maaf kat Malaysia saya Projek kat Malaysia saya tak pernah yang saya tak pernah come across high carbon steel. Tapi kalau you baca buku-buku berkenaan dengan uh, reinforcement, ada berkenaan dengan high carbon steel. Mungkin kat, kat, kat luar lah. Yang ini very kuat. Paling-paling kuat sekali. Okay? Dan mahal. Okay? High carbon steel. Dan mahal sekali. Yang kita akan gunakan cuma dua. Okay mild steel kat Malaysia kalau kita baca dalam drawing dia ada dua jenis denotation untuk mild steel. Satu dia denotation sebagai R, R kecil atau R besar. Okey. R tu adalah, saya tak tahu kenapa R tu <laughs> dia guna pakai R. Okay. Uh, sebenarnya dia adalah mild steel. Okay. Yang ini kalau engineer tu dia produk dia produk UK dia akan pakai R. Okay, saya tak tahu R2 stand for what. Tapi kalau you, uh, kalau engineer tu dia produk the US, kebanyakannya dia akan ditulis M. Okey, jadi sama ada R atau M yang diguna pakai. Kalau M, um, M tu stand for mine lah. My steel. Jadi uh, yang itu kita kita tahulah. Itu jadi kalau drawing tu, you nampak M atau you nampak R. guys, okay, uh, you boleh tahulah engineer tu keluaran mana. Okay, you boleh agak kan tak tak semestinya tepat boleh agak kan. Nah, untuk high tensile atau high yield steel untuk UK kebanyakan engineer UK dia akan guna Y, okay? Dia akan guna Y stand for high yield, yield, okay? Untuk what? untuk US dia akan guna T, okay. T untuk tensile, okay? Dia akan guna T, okay? High carbon steel saya tak tahu dia guna apa C, kot. <laughs> mungkinlah okey jadi high tension okey jadi kat Malaysia oleh kerana kita kebanyakan kita akan ikut UK jadi kita akan guna R dan Y untuk denotation dia okey jadi R dengan Y yang 10 belakang R ni okey R besar 10 atau R kecil 10 okey adalah untuk size of uh, diameter of uh, of steel tersebut 25 adalah diameter untuk steel tersebut. Okey. Alright, itu dia punya ni. Lepas tu saya bagikan uh, BS punya British standard punya punya diagram ni untuk senang you buat pengiraan dia. Okey, untuk senang kita buat pengiraan dia. Tapi saya nak beritahu eh Alright, uh, you boleh tengok kat sini. Cuma saya nak beritahu stirrup gini yang nombor 60 ni, diagram 60 dengan diagram 74 ni kalau nak tengokkan, uh, kalau you tengok perhati betul-betul, engineer, engineer dan kontraktor kebanyakan dia akan pakai 20D. Ya nampak eh 20D. Okay kita kita QS kita tak pakai 20D kita pakai 24D sebab tu kat sini dia tukar daripada 20D jadi 24D okey ada calculation dia yang menyebabkan kita pakai 24D okay jadi kita sebagai pengguna orang-orang statistik dalam yang lama-lama dah dah come out with the formula kita apply je formula dia okay yeah. jadi untuk kita QS kita pakai 24D jangan pakai 20D nanti nanti berat dia eh nanti dia punya dia punya kuantiti dia akan jadi kurang. Okey. Ni engineer punya kuantiti itu uh, dia punya dia punya pengiraan dia. Kita pakai 24. Okey. Alright itu untuk untuk Okey. Untuk bar reinforcement kita akan pakai F8. F84A okey dan F84B. Okey. F84A adalah in foundation. Okey, yang ini adalah kalau kita bangga, kalau kita guna pakai uh, apa yang saya panggil tadi toe beam. Okey, kalau kita pakai toe beam, kita pakai F84A. Untuk slab, untuk slab kita pakai eh pakai untuk f 84 b Okey, itu kita kita akan. Lepas tu, kita ada satu lagi type iaitu fabric reinforcement atau BRC ataupun mesh reinforcement atau mat reinforcement. Okay, dia ada empat jenis, okay, empat jenis type, empat jenis type adalah uh, adalah uh, cross beam dengan a eh, cross beam pula. Uh, cross wire dengan uh, dengan main wire dia yang membezakan antara antara dia punya profile dia akan membezakan dia punya dia punya type, okay, Untuk type A, okay, profile dia main wire dengan cross wire dia uh, bersilang 200 antara 200 centers dan 200 center. Ini yang dipanggil square uh, square mesh. Okay. Untuk type B, okay, type B dia lebih dia, dia basically dia lebih kuat daripada type A uh, iaitu rectangular mesh di mana main wire dia 100 Okay, uh, cross wire dia 200 dia punya center-center. Okay, main wire dia yang yang 100. Jadi bila lebih rapat daripada A ni, dia lebih rapat, dia lebih dia lebih kuat okay? dan reinforcement dia lebih mahallah banyak reinforcement nak pakai okay? untuk type C adalah uh, long, mesh, uh, okay? long mesh rectangular okey long mesh uh, rectangular cross wire eh cross wire dak dia punya dia punya main wires dia 100 cross wire dia dia, dia jarakkan lebih uh, 400 yeah? jadi dia dia akan uh, lebih kuat daripada A tapi kurang kuat daripada B. Oh, senang saya nak cerita sebut eh. Dia lebih kuat daripada A tapi kurang kuat daripada daripada B. Itu adalah untuk C. Dan kadang-kadang uh, ada ada engineer cerita pun A dengan C ni dia lebih kurang, lebih kurang sama sebab tu kat Malaysia jarang guna C. Dia guna A sahaja. Okey, pasal dia dari segi kekuatan ku, dia lebih kurang sama je. Okey, alright. Okey, untuk D adalah yang paling kuat sekali. Ah uh, kat Malaysia selalu dia pakai DA saya rasa. Okey, uh, saya tak tahu apa kenapa dia stand for DA. Okey, D adalah untuk small size square. Ya, okay, maknanya dia punya dia punya jarak untuk main wire dengan cross wire okey adalah lebih kecil. Okey, itu adalah dan dia lebih kuat dia lebih mahal, dia paling mahal sekali dan juga jarang uh, digunakan uh, di Malaysia tapi saya pernah come across. Tapi saya yang come, saya come across adalah DA. Okay. Kalau kita tengok kat sini, uh, nampak tak DA kat sini ya. Eh? Itu uh, tu dia. Lepas tu Malaysian, Malaysian standard dia pun tak ada. Okay. Untuk DA ni. ya yeah? Dia gunakan uh, dia gunakan apa nama dia tu? dia gunakan uh, British standard saja BS saja okey BRC BRC stand for uh, British roll coil sebab apa British roll coil pada yang introduce uh, fabric reinforcement ya okay? dan yang introduce reinforcement secara generally adalah manufacturer dia nama dia BRC British roll coil punya punya manufacturer kat Malaysia kat, kat Malaysia BRC uh, dia join venture dengan Berjaya dia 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 buat kan untuk BRC Berjaya Kawat Sdn Bhd okey uh, dia, dia only, kat sini, the only makat sini di only sekarang ni dah banyaklah pada masa ni di only yang buat BRC tapi sekarang ni yang banyak okey yang saya nak beritahu adalah sama ada you guna uh, reference A10 atau you guna reference Malaysian standard jangan beritahu tanya saya kenapa A393 ni macam mana dia akan across nanti kita akan tengok kat bawah satu lagi dalam description kita kena beritahu dia punya mass per, per unit area sebab kita buat measurement untuk BRC adalah dalam meter square okey tetapi concrete kontraktor uh, con, uh, dia beli dalam berat dia beri reinforcement di dalam dalam berat. Sebab tu dia kena tahu kilogram per meter square dia berapa. Okey. Right, ni adalah contoh dia, contoh macam mana dia beritahu A7 adalah untuk square mesh di mana 7 adalah dia punya main wire punya diameter. Okey, main wire punya diameter dengan dengan Uh, cross wire punya diameter mungkin berlainan tapi yang paling penting adalah main wire punya punya diameter. Untuk B10, 10 adalah uh, main wire punya 100, cross wire 200 sepertinya. Okey, dia punya. Untuk Malaysian standard dia pakai A193, okey. A193 yang 193 ni adalah cross sectional area of main wire in millimeter square of Per meter width of the fabric. Okey saya pun tak faham. Okey uh, jadi kita itu uh, biarlah orang statistik dia dah dia dah dia dah apply itu eh dia dah uh, come up with the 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 factor yang ini kita gunakan lah factor tersebut. Tapi inilah uh, cara dia buat pengiraan dia. Okey jadi kalau ka, kalau you faham uh, you bolehlah try uh, tengok test try test tengok okey macam mana dia untuk fabric reinforcement okey kita akan measure dia dalam square meters okey jadi lepas tu kita tak kita kita tak mention any laps kita tak cerita tapi dalam description kita akan cerita dia dan weight per square meters kita kena kita kena nyatakan dalam description okey itu kalau kita gunakan. Untuk slab, biasanya kita gunakan. Untuk wall tak biasa, kita gunakan. Okay, formwork. Okay, saya saya beritahu betul-betul eh. Formwork basically ada tiga. Okay, kalau ada construction of formwork, saya beritahu ada tiga tapi kat sini ada sampai I. Okay, saya cuma beritahu saya boleh kumpulkan uh, formwork punya structure, uh, punya Pengumpulan dia kepada tiga kategori dia pada tiga. Yang pertama adalah uh, dia punya plywood, okay? Plywood ni yang penting. Yang ini yang kita measure, okay? Kita measure dia adalah kita measure plywood dia, okay? Yang itu yang paling penting. Walaupun dia temporary works, okay? Tetapi kalau payment saya bagi uh, uh, saya bagi uh, material on site untuk ni sebab apa? Uh, uh, sebab apa walaupun dia temporary works tapi dia very important untuk membentuk concrete sebelum concrete tu keras ya okay. jadi saya biasanya saya bayar ni you akan belajar masuk part 6 okay. uh, degree kalau you dah belajar diploma you dah belajarlah itu itu yang paling important dia punya plywood yang kedua saya panggil dia battens okey ni battens adalah uh, adalah untuk hold the ada uh, the plywood untuk membentuk this membentuk this uh, uh, profile of concrete. Okay, itu adalah method. Yang ketiga adalah uh, strutting. Strutting juga penting sebab dalam SMM2 ada dua type, uh, ada dua, ada uh, dua strutting yang kita akan membezakan. Yep, strutting yang pertama adalah less than 3.5 meters high uh, yang kedua adalah untuk yang more than 3.5 meter high. Yang yeah, itu itu important of strating. Jadi kalau kita tak mention strating dia, okay, itu adalah yang less than 3.5 meter meter high. Yang lebih daripada 3.5 meter high kita kena mention sebagai extra over. Nanti kita tengok on on wall. Okay, dia akan ceritakan yang itu. Okay, dan juga masa masa part 3 juga you dah belajar on this. Okay. Untuk untuk measurement of formwork, kita ada dua. Untuk slab ada dua sahaja eh. Satu adalah edges and faces of foundation. Okay. Edges and, faces of foundation, kita ada dua yang you kena yang you kena tahu. Okay, saya tunjukkan balik dia punya dia punya gambar atas ni ok atau ah sekali panjang jauh dah kita pergi okey yang ini tadi okey kalau kalau dia pakai tekening okey edges of slab kita akan pakai edges of slab adalah yang ini okey kat yang kat hujung sekali yang uh, sebelah luar daripada uh, ni sebab kita akan uh, kita akan measure slab sampai hujung okey Uh, retaining wall atas slab ke atas, kan? Atau atas, atas toe beam ke atas. Jadi, retaining wall tu, dia akan sendiri dia, dia. Jadi, kita, kita measure. Kalau thickening, kita akan measure. Kalau ada toe beam, kalau ada toe beam, kita ada side of toe beam sebelah kiri dan side of toe beam sebelah kanan adalah di bawah slab yang sebelah kanan ni, bawah slab, okay? Yang bawah slab ni, kita kena mention left in. Okay. sebab uh, kegunaan forward dia cuma cuma sekali kalau dia guna kalau dia guna apa uh, kalau dia guna timber a uh, forward untuk timber kita boleh guna 6 kali tapi dia uh, untuk left in ni dia, dia guna sekali Okay. kalau dia still forward okay kalau steel forward 20 kali jadi kita kita cuma guna sekali jadi kita kena beritahu left in supaya kontraktor uh, bila dia hargakan dia akan hargakan lebih mahal untuk ni untuk dia uh, untuk left in. kenapa dia left in kita tak boleh bawa keluar setelah setelah kita concrete kat sini semua dah ada tanah dah. Jadi kalau nak bawa keluar kita kena korek. Yang sebelah sini kita uh, bila dah keras sebelum buat wall ni kita boleh tarik dia keluar. Okay. Right, itu untuk untuk toe beam. Okey, kalau untuk slab yang ada thickening sampai ujung keluar ini sahaja. Okey, itu adalah untuk untuk apa? Untuk formwork. Okey, Formwork untuk untuk slab. Okey, untuk yang kedua forward untuk yang kedua adalah formwork to kickers. Okay. Kickers adalah untuk kickstart of the wall. Kalau wall tu concrete wall, kita kena beritahu uh, pasal dia akan buat slab dulu. Okay. Dia akan buat slab dulu. Jadi kita akan beritahu kat mana, kat mana adalah uh, wall tersebut akan akan berada. Jadi kita letak atas dia, kita letak kikers. Kikers ni biasanya uh, kita buat daripada timba sahaja. Yeah, okay. kita letak kat situ, biasanya tinggi dia 75 mm. Dia sebagai indication of wall tu kat mana. Sebab kita kat bawah dia, kita ada sama ada kat bawah ni. Sekejap eh, saya tunjukkan yang tadi. Okay. Kat bawah ni sama ada kita ada thickening. Thickening adalah indication yang kita nak letak wall. Sebab tu strength dia lebih-lebih. Ataupun kita letak uh, toe beam. Toe beam ni bila kita letak kita nak beritahu. Kalau ada slab. Kita dah letak slab dengan uh, ni. Kita tak tahu wall tu kat mana kita akan letak. Terutama bila, bila kat center. Kat tepi ni kita boleh tahulah. Bila wall tu kat center kita kena ada. So, tapi still kita kena kita kena indicate kita punya uh, kita punya start of the uh, wall ni kat mana. Jadi kita letak reinforcement dia ke atas sikit daripada slab ni. Kita letaklah ke atas sikit uh, dia punya formwork tu. Ya uh, biasa kalau tak ada indication 75 uh, mm uh, tinggi dia kalau uh, ada mention dalam uh, dalam dalam drawing kita gunakan apa yang mention dalam drawing. Kalau tidak kita letaklah 75 mm high. Okey. Lepas tu kat kat sini sebelah kiri ni kita olehkan dia kita ada kita ada apa? Formwork untuk edge of concrete atau side of the toe beam. Kita kat atas tu dia tak suspend dia tak suspended. Okey, dia tak suspended. Untuk yang yang sebelah kanan ni kita tak letak concrete lagi kita dah letak dia punya dia punya kickers okey kita letak kita kickers ni adalah suspended kickers okey kenapa saya kena sebut uh, macam tu sebab SMM suruh yang mana suspended kita kena kita kena nyatakan okey jadi you kena you kena nyatakan dia punya you kena nyatakan dia punya kickers punya kat situ kata uh, kat which Where one or both side of uh, forward to kickers is suspended, kita kena statekan. Okay. Lepas tu waterproofing kita guna K23 covering, flat covering. Ni adalah waterproofing untuk slab. Okay. Waterproofing untuk slab. Err... Uh, dia ada dia ada tiga waterproofing untuk slab yang you kena yang you kena nyatakan saya nak tunjukkan saya tunjukkan ketiga-tiganya lepas tu baru kita baca kat situ ada tiga waterproofing untuk slab satu adalah waterproofing ni dia guna brush bond cement cementitious yang ini biasanya digunakan untuk damp proof membrane okey lepas tu kita ada fillet okey fillet ni sebab yang ini guna guna bitumen atau rubber yang ini pun rubber. Jadi bila dia ke kat Malaysia ni panas sejuk lebih cepat, dia akan kan dekat corner kat sini. Okay? Oleh kerana kita tak nakkan dia corner sangat, jadi kita letakkan fillet. Okay. Fillet ni daripada biasanya timber ataupun steel ataupun plastik lah dia letak kat sini. Berbentuk tiga segi supaya dia boleh, dia tak adalah terlalu, terlalu corner sangat. Okey jadi dia boleh dia dia tak berapa pecahlah lah, pulley okey jadi kita ada fillet dan kita ada skirting this is the skirting of the of the of the waterproofing okey uh, biasanya 600 okey kan jadi kalau dia tak indicate dalam drawing uh, biasanya kita akan letak 600 mm high ataupun kalau you boleh scale dalam drawing you scale lah dalam dalam drawing okey Alright, itu adalah untuk waterproofing. Oh, dah pukul 10 lah. Okay, sorry eh. Saya ambil masa lambat, uh, lambat sikit. Okay, yang ini waterproofing untuk slab. K210 adalah untuk angle fillet. Dan K41 adalah untuk skirting. Okay, ya dalam skirting ni you measure dia dalam meter. Lepas tu you kena beritahu dia punya height. Okay, alright. Itu habis untuk slab. Untuk wall, saya go very fast sebab kita dah go through untuk slab benda yang sama. Section K dan section uh, section K dan section F juga. Kita go through section F. Untuk concrete wall cuma F3, 12. Okay. Kita kena beritahu dia punya thickness. Okay. Okay. Major wall, kita kena beritahu thickness dan kita kena mention sebagai retaining wall. Jadi uh, description tak payah menti, uh, tak payah beritahu sebab dalam uh, dalam kita punya dia punya heading kita dah tulis basement retaining wall. Okey. Lepas tu kita ada F4 uh, F42C tadi dia punya compression eh dia punya compression. Construction joint campur, water stop. Okey, sama juga saya dah beritahu tadi. Untuk reinforcement kita akan guna F 84D okey yeah, yeah. ni cuma lagi uh, untuk bar reinforcement ya yeah. untuk wall tak pad, jarang sangat akan guna uh, fabric reinforcement jadi you akan guna bar reinforcement tinggal lagi untuk bar reinforcement untuk untuk wall you kena hati-hati kalau curve wall to curve kalau wall to curve cuma horizontal of uh, reinforcement ya yeah, you kena asingkan dengan yang yang straight Okay, yang curve dengan yang straight, dia punya tu je yang uh, yang curve tu saja yang you kena. Untuk vertical, still you boleh campurkan walaupun dia berada dekat dekat, dekat curve. Okay, tu yang saya nak highlightkan. Untuk formwork, F131, F132 seperti yang saya beritahu tadi, uh, dia punya perbezaan dia adalah Uh, lebih daripada 3.5 high atau kurang daripada 3.5 high yang itu strutting dia. Jadi F131 F132 adalah actually dia punya starting. Uh, jadi F131 kita, uh, kita kita buat uh, semua sekali up to uh, the whole height kalau height dia 4 meters kita akan measure dia sampai 4 meter. Okay. Sebab tu, sebab apa? Sebab F13.2 kita kena measure dia extra over saja, Extra over, -over saja. kalau 4 meter kita tolak uh, tolak 3.5 kita ada cuma 0.5. 0.5 tu adalah untuk extra, extra strutting. Okay. Jadi you kena, you kena measure dia extra over. Jadi dia punya, dia punya analysis of price cuma serating sahaja yang akan, yang akan bezakan dia. Untuk waterproofing, K2, 3C. Iaitu dia, dia dekat, dia dekat luar. Okay. Dia cuma dekat luar, bahagian luar of the, uh, of the, of the wall sahaja. Okay. Kalau you tengok kat bahagian ni, bahagian mana eh, hajap. Uh, Oh, jauh, jauh betul. Ah, kat sini saja. Okey, yang guna AH seamless cementation waterproofing system. Yang ini sampai ke sampai ke bottom of apa bottom of thickening. Okey, itu you kena you kena measure. Biasanya sampai itu. Tengok drawing dia punya, dia punya indication dia macam mana. Okey. Alright itu adalah untuk ni diaphragm wall saya tak akan go through diaphragm wall you uh, kalau uh, masa kerja you go you, you come across with diaphragm wall uh, you gunakanlah description untuk eh description ah uh, clause-clause yang ini you gunakan untuk untuk measure measure dia punya wall okay contiguous ball pass dengan steel sheet pan kita akan measure dia selepas uh, uh, masa kita belajar berkenaan dengan dengan piling work okey ni contoh uh, saya punya basement uh, measurement untuk lowest basement slab okey you boleh you boleh go through lepas daripada ni uh, tak boleh guna dito eh tapi boleh short form untuk untuk dia punya description dia Okay, Dito ni uh, saya guna Dito sebab uh, saya gunakan slip sort ni sebagai billing. Tapi untuk you all, you all kena buat billing pakai billing paper. Okay, right? Deduction. Okay, kalau kalau saya tulis merah kat sini sebab dalam you punya uh, bila kita foto hitam putih kita tak nampaklah merah dia. Okay, jadi saya tulislah deduct. Jadi senang kita senang kita nak beritahu itu adalah deduction. Tinggal lagi saya lupa nak tulis negatif kat sini saja. Right? Okay, ni adalah untuk reinforcement. Okay, you boleh go through. Okay, ni deduction dia. Okay, sama juga. Right, uh, ni adalah untuk, uh, ni adalah flow hardener. Dia guna mas, uh, saya guna mastercon. Okay, nampak 6 kilogram per, per meter square. Okay, ni adalah metallic okey totally metallic okay. right dia kena dia boleh tengok kat situ okey yang ini adalah description untuk waterproofing campur water stop okey jadi saya gunakan water stop dulu okey description untuk water stop saya campurkan dengan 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 waterproofing punya water eh waterproofing pula saya campurkan dengan expansion joint yang saya pakai uh, polysulfonate sealant ya okay? butyrate fiberboard fiber board yang ini adalah expansion joint atau construction joint dia ya yeah? construction joint dia ada millimeter dia uh, width dia yang lain daripada width untuk water stop saya dah tunjuk kan kat mana kat mana tadi okey ni foam work okey ini yang saya cakap, formwork work untuk left in. Pasal dia adalah toe beam. Faces of toe beam. Kalau ada toe beam. Yang ini adalah kickers guys. Okay? Jadi kedua-dua kickers adalah suspended. Jadi saya tulis suspended untuk projek ni lah. Suspended. Yang ini adalah waterproof membrane. Okay. Waterproof membrane, membrane dia. Okay. Ni adalah untuk waterproof skirting dia. Yang ini adalah untuk angle Uh, angle angle fillet dia Jadi ada tiga Jadi susunan saya pun Kelangkabut Lepas tu angle fillet dia Ke atas daripada Daripada ni Tapi saya nak gunakan Dito Jadi saya naikkan Dia ke atas Okay Biar Saya cheating kat situ Okay Ni biasanya retaining wall Okay Dia punya dia, dia Kalau size dia Kategori size dia berlainan You kena buat dua Macam ni Kategori dia berlainan Satu exceeding 300 Satu antara antara 150 hingga 300 jadi kita kena asingkan okey yang ini adalah untuk dia punya Dia punya construction joint okey yang ini adalah untuk untuk construction joint dia 350 thick, dia tebal yang ini 225 tebal okay. pasal tadi ada dua kategori of uh, of wall tadi okey ini formwork okey ini formwork dia Okey, yang ini adalah untuk waterproofing dia. Okey, lepas tu lepas tu ni adalah untuk description dia. Okey, minta tolong eh. Ya, dengar baik-baik. Notes, mula-mula sekali saya nak beritahu notes. Notes ni kalau tak ada piling, ya, yeah, tiga saja seperti yang saya letak. Kalau ada piling, notes ni ada lima. Okey, ingat betul-betul. Uh, ingat betul-betul. Lepas tu check betul-betul. Lepas tu kita akan letak basement excavation. Sebab dia section D. Okay. Dia adalah section D. Lepas tu kat sini adalah basement retaining wall. Salah eh. Basement retaining wall come kemudian daripada lowest basement slab. Lowest basement slab akan akan mula-mula letak kat sini. Okay. Basement retaining wall kemudian. It, sebab SMM jumpa kalau baca dulu section F section F kata slab dulu baru wall okay, jadi kita terbalikkan jadi jadi saya punya uh, saya punya buku ni dia ada kesilapan kat situ okey sebab uh, retaining wall dengan slab dia section F dan section K piling kalau ada piling piling section E jadi piling akan datang setelah excavation excavation section D Piling section E. Section E dulu. Okay. Baru. Baru kita punya. Kita punya basement lower slab. Atau, dan juga basement. Uh, basement retaining wall. Okay. Lepas tu jangan lupa. You punya. You punya seluar. Okay. Collection page. Okay. Kena letak. Dan dia punya. Hari. Right. That's it. Okay. Sembilan uh, minit. lebih Sembilan uh, minit lewat. Daripada apa yang saya. Uh, saya peruntukkan. Semalam lebih kurang sama juga. 9 minit juga. Okay, 10 minit dah lebih kurang. Sama juga semalam. Okay, 4A. Ni 4 I. Okay. Uh, saya nak berhenti, berhenti kat sini. Saya minta maaf. Saya, saya kena laju sikit. Sebab selepas, selepas ni saya ada kelas satu lagi. Saya berhenti kat sini dulu. Okey kalau ada persoalan apa-apa nak soal you boleh soal kemudian dalam WhatsApp group atau personal message dengan saya atau you nak interrupt me sekarang pun tak apa interrupt me sekarang okey ataupun you boleh bawa minggu depan okey ada minggu depan insyaallah kita ada okey kita ada dan kita kita, kita boleh bawa dan minggu depan kita akan masuk Silabus yang keempat iaitu secara am um dia berkenaan dengan filing works. Okay. Jadi kita hold dulu assignment nombor tiga sampai kita habis uh, berbicara pasal pasal interlocking steel sheet files. Okay. Alright. Itu maknanya dua minggu lagi. Minggu depan, uh, minggu satu lagi barulah you buat assignment dia. Okay. Nanti saya beritahu tarikh untuk antar uh, assignment, assignment tiga assignment 2 you hantar akhir minggu ni. Okay? Alright. Uh, sehingga kita ju uh, berjumpa next week, saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan deria yang ada mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk sampaikan. Semua yang benar atau yang difahami itu adalah datang daripada daripada diri dia. Saya cuma uh, medium untuk menyampaikan sahaja. Okay? Kalau ada kesilapan saya dari segi saya cara saya uh, memberi penerangan yang tak tak berapa faham atau cepat saya memberi memberi penerangan tersebut, tersebut atau ada kesalahan dari segi sebutan yang saya yang saya nyatakan itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri saya nak minta maaf harap-harap you all maafkan saya okey uh, sekali lagi Uh, saya nak ucapkan terima kasih uh, sehingga so kita berjumpa minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat akhir raya lagi sekali. Maaf zahir dan batin dan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Alright. Terima kasih, Sir. Thank you, Sir. You're welcome.